Okay, come on. Sekarang saya main ini. Hello. BMG.Drive. Okay. Let's go. Satu-satu. Okay. Aduh. Slow-slow lah, bodoh orang. Slow-slow-slow, bodoh. Nanti rusak kata. Okay. Okay, come on, like and subscribe on my channel lah. Cepat lah, come on. Okay, saya panggil. Hey, you apa mau buat? Oh, you ada banyak style lah, bodoh orang. Okay, ini first two ini kecil kata. Merah. Ada cantik, betul kan? Come on. Ada cantik main kata. Okay, slow, slow, slow. Nanti rosak, susah lah ini. Macam yang driving. Okay. Satu-satu. Satu-satu. Lagi sikit. Okay, stop. Okay, lanjut lah. Ho, you ada pandai, man. Lancau, you pandai, bodoh orang. Tengok. Ini. Slow. Slow. Lagi sikit. Okay, jangan hantam. Yo, hantam sisa belakang, man. Hey, ini parking mana? Dua kita sudah cukup mah sana. Tengok. You solo lah bro. Solo lah solo. Ini parking ada satu saja. Satu kita parking mana? Ini parking mana ini? Ini merah kita. Ah? Dia yang mau duit mah. Betul kan? Oke, slow tengok. Bodoh lah, yuk hantam saja belakang macet nih. Yuk parking mana sekarang? Ayo coba, yuk. Tengok dia orang ada panas. Dia sudah jalan mah. Oke. Dia terus jalan. Tengok. Ini pun tak boleh. Lagi dia lancar. Ciao, you boleh ga itu macam tengok sama kita sudah pici mah. Aduh. Okay, tak apalah. Saya dah tiga kereta. Ini parking slow driving ya, slow lah. Ciao. Aduh, tengok itu macam boleh ga? Ah, boleh itu macam ga? Train sudah sampai. Antam tengok ah, come on, like and subscribe saya channel. Aduh, ada tempat cantik kan sikit. So, okay, siapa-siapa orang ada tengok, please subscribe and like and comment ah, macam mana boleh buat lagi. Tolong kawan. Okay, bye.